Sekurang-kurangnya 10 penduduk termasuk 4 kanak-kanak maut dalam kebakaran di kamp pelarian Nuseirat di Semenanjung Gaza. 58 orang cedera dan 14 daripadanya parah. Pegawai media Humanitarian Camp Malaysia MyCare Gaza Muhammad Ashraf Elwa melaporkan mangsa yang cedera mendapatkan rawatan di Pusat Perubatan Al-Shifa serta Pusat Perubatan Nasir dan Al-Aqsa. Punca kebakaran dipercayai akibat kebocoran gas di sebuah kedai roti. Pejabat MyCare Gaza sedang mengenalpasti keperluan keluarga yang terlibat dan akan berusaha untuk menghantar bantuan kepada mereka.